Malam guys. Nah, jadi malam tu kita buat peluang food court. Kita minta bisa di peluang. Ya. Peluang food court. Ini mami. Mami, esa kami. Cakap apa? Esa bunga dan mami. Peluang guys. Peluang pokok. Dalam kereta. Ha? Jadi papa pergi mana? Mami esok nak. Dia bayar tak? Tadi mana ada papa pergi ke? Apa? Mami ada pergi ke? Mami ada pergi ke? Sedap ke? Sedap kalau ni. Aku suka makan jalan tu. Hai guys, si suntong, udang, suntong, si babi, okay, bak keluang pukot. Mami, kita makan di keluang pukot, ya, pada waktu malam. Cuaca hujan. Okay, kita sama dulu.